Hello. Yes. This one is chili. This one is chili. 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 What do you want, boy? Red chili yang mama. Si, halal tak? Ini ke lesen halal. Badan misi ya. Oh ya, ya. Halal. Halal, ya. Ok. Ni apa? Chili ok ya? Ada chili ok dulu ya? Ya. Lesen you ask the counter, ya. Ok. Okay.
Sí. Ambil plastik, masukkan plastik tu, ada plastik tu. Ah, jadi ni ni. Ah, pegang ni. Jadi tak jatuh. Nah. Dah? Okay, tengok aku. Don't look at it.
我先可以啊，可以啊，给我先可以。我才把你杀猪，不嘞，走了。你像我教你，你会讲华语啊？嗯，教你先。没有，给我先可以吗？可以啊。还在打？啊，打来了，打你一堆。好，好，好。你会猜谜吗？你会不会猜谜？阿妈，妈，妈，妈，妈，哦，你自己来买啊，这么厉害呀！自己来买，厉害。 喂，Hello。喂，你好。这是谁？这个男的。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 这
Yelah biasa lah, biasa itu. Tadi orang muda Dalam dia satu bulan gitu kan tadi dah ni kat apa tak tahu mana pergi keluar ke mana pun tak tahu. Awak dalam mana sana lah. You put inside your thing already, lah. You put inside. I know mommy call you buy so many. Yeah. You put inside your thing. Masukkan dalam bakul ini. Simpan. Saya ambil you $50. Kunci. This one you simpan lah. Kamu jatuh nanti, ayo. You ambil this one lah. Your money simpan first. Saya ambil you $50 ya. Kalau kat luar. Kat luar. Itu luar.
Bonus is a simple money, simple. Auntie, they give 50, 60, yeah. Your money first, important, right? And you keep your money, then put your thing, right? Yes. Money, come on, taro sini, other win, right? Yeah. That no bag, right? You remember? Okay. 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 Don't mind too, huh? Okay. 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 Okay.